Sambutan kuat lah nama kau. Ni tak sikit. Eh, kau, eh, kuat ni awak, awak, awak satu nama dia ke? Satu nama dia? Kicap mana? Kicap masin? Kicap masin? Kicap. Kau ni. Amat bus aku mah. Bus mana pula? Sini lah, sini lah. Asyik. Ha, mak, mak lah. Cepatlah. Ada. Big clear. Ya, tukar nama kita pakai nama ni lah. Nama ni bawa lah. Adik. Chicken dah tu. Puan long. Aduh, IP fire jadi. Poplah eh. Pamuk ke? Sotak kau saya. Boleh, boleh. Buruk. Buruk. Ui, puan tak. 3 bullet. Sorang-sorang lagi. Cross saya gue. Hak cross saya gue. Okay, cross saya gue. Dia pakai cross saya, cakap cross saya abang aku dah. Apa buat gila babi tu? Tahu abang aku sedap cross saya gitu. Pelik eh. Lagi mah. Terus. Bayar lah. 10 hias minit. Oh. Apa kira ni? Flashbang. Are you ready to lose? Ready. Mana datang ni? Tak nampak. Naik pun naik. Tengok naik. Nampak. Oh, bising. Aman, nampak mah. Aman, nampak dah, sakut, sakut, sakut. Eh, tu long. Tu mana? Going A. Ya, bodoh, eh, layak kamu. Nampak, nampak. Duk gerak, gerak, asyik lah aku duk nampak. Aku Buat apa main tukar-tukar ni? Eh, tolong aku parti sekejap. Ya, ya, aku panggil, aku panggil. Oh, lepas je. Atau tak? Isi? Aku nak aktif tau kau. Oh, lepas lagi je. Lepas lagi je. Bomb drop. One shot. Bisat, bisat, bisat. Bawa bisat lah. Okay, water, water. Monster, monster, okay. Okay. Laying down smoke. Gigi. Dia ikut, dia ikut, dia ikut. Mana, mana? Iboh, iboh. Dia masuk kot. Betul. Oh, tak. Lagi. Belah kanan, kat bank. Nice. Ada seorang lagi. Ada seorang lagi. Seorang lagi kat B ni. Kat B shot ni. Rasanya lah, we rotate lah. Ethan duduk kat bank apa? Kat belakang kereta. Tak ada lagi cincong. Oh, bo, bo, bo. Mohon bertenang. Mohon bertenang. Cincong, apa hingga kau mana main dia? Sedap dulu dia. Dia dia main. Ui lah itu siang. Dia nampak aku gila kan. Ui gila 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 gila. Get S. Tak. Gula gila. Going for S. Go. Check garden, check garden, check garden. Flashback. Eh, balloon, balloon. Mati, mati. Counter nice. Nice one, boy. Nak aku spray. Oh, like that. Ini here. King of the heart. Boleh tengok, ni baru. Dia masuk, dia masuk B, masuk B.
It's more monster. Mati. Bozu pula ada. Eh, aku tembok kaki je. Connector, connector. Low dah, tag 80 lebih. Aku dulu deh. Mana, mana? Overall ni, oh. Dia. Mubi tak wui. Nanti orang mata. Be flash. Muncul dok gi. Kita kata. Ini lagi yang pengguk milah yang bagi. Aduh, sakit. Throwing fire. Jangan. Aku flash mak. Flashing. Oh, gitu. Jadi dia. Dua saya lihat ni. TP. Siapa yang tolong bom? Mana? Pasti seorang. Johor. Tiga tu. Tiga lah. Pantai dia. Aku bos sekali sih. Aku ada buah kelam mana aku ada buah kelam ni? Hello? Banyak odor. Hello? Long. Mana ni? Mana? Belum. Eh, long. Ada. Habis oi. Habis oi. Mana? Tolong. Let's go. Toilet lah. Toilet. Ada. Throwing flashbang. Kena sus. Masuk A weh. Bagi tu. Iga, bodoh. Yes. Jauh gak bodoh. Itulah tu. Kebayar. Aku rasa dia Batista ni tapi itu pemain. Kau dah. Dia. Lebah pipi kau. Betul. Hello. Fire the hole! Connected. Shot, okay. Home A. Gerak lu. Ping, gerak lu. Gerak lu, Ping. Tunggu aku, Ping. Wih, gila dari peker. Last lock. Boleh. Aku bek. Oh, dia peker. Okay, playground.
Zoom pula. Zoom pula. Sini. Aku flash, aku flash. Dulu, pisah lah, pisah. Lurun, lurun. Penuh connector. Diborang connector. Sakit. Ada seorang yang kena. Bomb. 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 Dia rotate belakang. Mereka ikut belakang. Gabis, gabis, gabis. Dua belakang pula, dua belakang pula. Eh, belakang, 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 belakang. Fata, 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 fata. Fonten, fonten, fonten. Bang, sana, city, sana. City, city. Toilet, toilet, toilet. Toilet, toilet. Toilet, toilet. Weh, weh, jangan mati, weh. Nice, nice. One more city. Tidak apa-apa ni. Boleh. Wante eh, kena babi. Perut tak tu. Dengan cross. Mana? Aku lawan. Eh, saya satu. Ha? Mana aku lawan? Dah. Nak kena itu dah. Pulang. Dah clear, dah clear. Jadi. Gelam, gelam. Itu dia. Itu dia. Orang kena tiru panjang tu. Dia habis. Masak. Ada main push dah. Empat orang. Sorry. Di mana? Jauh mana tadi? Naik mana? Penjaga mah boleh menghilang. Sama lagi. Masih main. Mana lagi?